soalan 16. Jadi kalau kita nak bincang continuity, kita kena ingat um, kalau kita nak show satu function tu adalah continuous, kita mesti buat tiga perkara ni. fx is continuous. Continuous. At x equals to katakan k lah. Maka kita mesti buat tiga perkara ni. Yang pertama kita kena tengok nilai fk tu. Ada tak nombor dia? Maksudnya kalau kita guna calculator ada tak nombor dia? Katakan saya kira ni dapat 5 contoh, 5. Maka syarat yang pertama define. Ha, so lapan lah ni. Eh? Jadi syarat pertama mesti define. Kalau dapat undefined ataupun kalau kita guna calculator tak ada jawapan. Itu adalah undefined. Bila undefined syarat yang pertama ni tak lepas. Ha, bila tak lepas, terus kita buat kesimpulan. Fx is discontinuous. Ataupun not continuous. Okay. Undefined tu contoh. Ha, kita jumpa, mungkin kita jumpa square root of negatif. Ha, so, ini tak ada jawapan. Ni undefined ni. Ataupun kita jumpa jawapan 5 per kosong. Ini pun tak ada jawapan. Ataupun kita jumpa log. Dalam dia negatif. Pun tak boleh juga. Okay. Ini contoh-contoh undefined. Jadi syarat yang pertama ni kita cuba cari nilai FK satu nilai maka dapat tak nombor dia kalau dapat maka define Kemudian syarat yang kedua syarat yang kedua kita kena tengok limit kiri kanan dia limit kiri dan kanan dia adakah sama Jadi syarat yang kedua ni pastikan mesti sama mesti sama maka syarat yang kedua lepas kemudian syarat yang ketiga Syarat yang ketiga Adakah jawapan yang pertama ni Dia sama dengan jawapan yang kedua ha, Adakah sama Kalau sama maka tiga-tiga syarat ni ada Maka kita dah boleh buat kesimpulan fx is continuous at x equals to k okay? Kita tengok contoh eh Ini daripada graf eh Kita tengok contoh daripada graf Kita tengok syarat pertama lepas tak lah? Pada nilai x sama dengan satu Ni pada nilai x sama dengan satu kita nak uji adakah F kita ni continuous. Kalau kita tengok graf, tengok graf kita ni sebenarnya dia terputus. Daripada graf kita dah tahu dah ini adalah not continuous. Okey. Ha, tapi kalau kita nak tunjukkan dari segi pengiraan, kita mulakan daripada yang pertama ni. So yang pertama kita cari F1. Bila kita guna F, jadi kita kena tengok pada X sama dengan 1. Sama dengan. Kita cari yang sama dengan tu. So kita ada dua pilihan sama ada satu ataupun dua nilai Y. Kita nak, nak ambil nilai yang mana? Satu ke dua? Kita guna F pastikan betul-betul X sama dengan satu. So jawapan dia adalah satu. Maka syarat yang pertama tadi adalah define. So lepas. Jadi so, uh, syarat yang pertama define. Kemudian syarat yang kedua kita kena tengok limit kiri dan kanan. Satu kiri. Okay. Satu kiri kalau kita lihat kat sini satu kiri. Maksudnya kita tengok satu kiri. Nilai Y dia hampir kepada nilai satu. So jawapan dia satu. Kita tengok pula limit X approaches to one from the right. Maksudnya kalau kita tengok daripada graf, kita tengok ke kanan sikit. Ha, maknanya dia menggunakan fungsi yang di atas. Hampir kepada nilai 2. Okay. Ha, so kalau kita lihat kat sini, Kesimpulan dia untuk limit x approaches tu apa uh, x approaches 1? Apa jawapan dia? Jawapan kiri dan kanan sama tak Sebab sama? Sebab nilai dia tak sama. Okay, nilai tak sama. Nilai tak sama. Tak Sama. Kalau tak sama maka limit x approaches 1 fx jawapan dia adalah does not exist. Okey. Kalau katakan kiri 1, kanan pun 1. Maka jawapan untuk yang ni sama dengan 1. Kalau sama maka nombor tu kita ambil sebagai jawapan. Jadi sekarang ni kita baru uh, syarat yang kedua. Masalahnya syarat yang kedua pun tak lepas. Dia sepatutnya mesti ada satu nombor. Tapi kita dah dapat jawapan does not exist. Maka tak payah teruskan yang ketiga ni. Tak payah yang ketiga. Terus kita buat kesimpulan therefore f(x) a uh, discontinuous ataupun not not continuous. discontinuous Ha, bagi tahu di mana. At x equals to 1. Okay. Ha, jadi kalau kita nak tunjukkan fx ni continuous. Kita akan ikut 1, 2, 3. Kalau 2 ni dah tak lepas. Tak payah teruskan yang ketiga. Terus kita buat kesimpulan. discontinuous continuous. Okay soalan B lah contoh. Soalan B. Kita nak bincang pada x equal to 0. Kita nak tengok continuous ke tidak. Kalau dari segi graf. Dari segi graf. Dia adalah continuous. Eh, sebab kalau kita berjalan kat sini Daripada kiri ke kanan Dia boleh jalan terus Dia boleh jalan terus ha, Nak ikutkan Jawapan dia mesti continuous Tapi kalau kita nak buat pengiraan Kita mulakan dengan yang pertama Kita cari nilai F0 Nilai F0 berapa? Mai Sarah, F0 F0 berapa? Ketika X sama dengan 0 Mai Sara Satu satu. Ha, sebab kita baca kat sini. Satu. So, in bracket, define. Sebab syarat yang pertama ni kita kena nyatakan dia define ke ataupun undefined. Kalau undefined, terus discontinuous. Disebabkan syarat pertama ni lepas, kita teruskan syarat yang kedua. Syarat yang kedua, kita nak tengok limit x approaches 0 from the left dengan x approaches 0 from the right. Nanti sama. Asal? Ah, ya. Yeah. Ya. Ah uh, kalau F0 equals to 2 boleh ke? 0 equals to 2? Uh, tak boleh? Uh, -uh. Oh. Ah uh, kalau Maksudnya yang pertama ni kan? Kamu nak ambil jawapan 2? Jawapan 2 tak boleh? Sebab uh, ini oh. cuma label paksi je. Ah uh, dia bukan maksud dia nak menunjukkan nilai graf tu. Ini label paksi. Maksud uh, so kita ambil bacaan yang sama dengan. Ah uh, okay. Thank you, okay. Sir. Limit, Okay, limit x approaches 0 from the left. Okay, maknanya kalau daripada graf, kita ambil 0 ni, kita baca ke kiri sikit. Kita nampak macam nilai y tu 1.1, lebih kurang. Tapi kita akan hampirkan kepada nilai integer yang terdekat. So, hampir kepada nilai 1. Sama juga untuk yang kanan ni. Untuk yang kanan, 0 from the right. Okay. Kita nampak macam 1.1, 1.2. Tapi nilai integer yang terdekat adalah satu. Maka syarat yang kedua ni, sebenarnya syarat yang kedua ni kita nak tentukan limit x approaches 0. Nah, sebenarnya kita nak lihat nilai yang ni. Nah, dapat nilai yang ni, kita kena tengok kiri kanan sama tak? Kalau sama baru kita ambil dia sebagai jawapan in bracket exists. Okay. Bila syarat yang kedua lepas, ada nilai, maka baru kita teruskan syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga ni mudah je. Ya? Adakah jawapan yang pertama sama dengan jawapan yang kedua? Sama ke tak sama? Sama ke tak sama? Jawapan yang pertama sama. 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 Ha, jawapan yang kedua pun sama kan? Nah, ha. okay. Maka tiga-tiga syarat lepas, maka kita balas kesimpulan therefore f(x) is continuous continuous. And bagi tahu di mana x equal to zero. Sebab perbincangan kita adalah pada x sama dengan kosong. Okey, setakat ni faham ke tak faham untuk this continuous continuous? Ha, uh, sir. Okay, Ya. Yeah. Kalau F1, yeah. kalau F1, dia bukan sama dengan 2 kan? Does not exist kan kalau F1. Kalau nak guna F1, kalau uh, katakan, katakan perbincangan soalan ni Dia nak bincang Adakah fx ni continuous at x equals to 1 Katakan saya nak bincangkan ni Maka kita akan buat syarat yang pertama F1 ada jawapan tak? F1 Kalau ikut graf ni Ada jawapan tak? Ada, ada? Tak betul? Dua Tak ada kan? Apa boleh dua pula? Sebab ini kan dia Ni Circle je Maksudnya kita belajar dulu kan uh, Kita belajar close interval Open interval Yang ni open interval ni Bila open maksudnya Dua ni termasuk ke tidak? Kalau Bukan maksudnya kalau, kalau X Kalau X equal satu X approaching to one kan, Bukan F X pun Itu sama ke F X equal to two Yes uh, Kalau kita bincang F Kita kena pastikan Mesti pada X sama dengan satu kalau kita bincang f mesti cari mana nilai x sama dengan 1 kalau dekat sini untuk soalan ni tak ada sebab ni adalah open interval maksudnya x sama dengan 1 tak termasuk dia hanya bincang sama ada 1.1 ataupun 0.9 tapi pada oh. x sama dengan 1 tak ada oh tapi so, limited eh? ha, limit dia ada dah oh, tapi okay, kalau kita mesti. bincang yang ni jawapan dia adalah undefined sebab tak ada jawapan tapi saya kalau falsa. kita nak bincang limit ha, Kalau kita bincang limit ada Limit kiri dia hampir kepada 2 Limit kanan hampir kepada 2 Tapi kalau kita nak show continuous Disebabkan syarat pertama ni tak lepas Terus kita buat Therefore fx discontinuous Discontinuous At x equals to 1 okay, ha, Ini kalau saya ubah soalan Saya tukar a sama dengan 1 maka jawapan dia discontinuous. Okay. Ha, kalau kita tengok pada gerah pun, kalau katakan kita berjalan daripada sini, disebabkan ada lubang ni, maka dia tak boleh terus ke depan. ini ha, contoh discontinuous, terputus. So ingat ya, eh, bila kita guna F, maksudnya kita kena cari tepat X sama dengan 1. Tapi kalau kita guna limit, bukan tengok satu, tengok kiri dan kanan satu. Kalau kita guna limit. Okay. So selesai yang tu kita tengok okey. Ha, soalan soalan 17 ni dia beri function. Tadi dia beri graf. Okey katakan saya nak ambil soalan soalan B lah. Soalan yang sama determine whether the following function is continuous. Ha, sebut je ni maka kita kena tunjukkan ada tiga syarat. Tiga syarat. Kita mulakan dengan syarat yang pertama. Soalan ni ya, soalan B ni. Syarat yang pertama, Oh, ini dia bincang dulu eh. Saya bincang dulu x equals to negative 1. Okay. So, kita akan cari f negative 1. Apa jawapan ni? Nak ambil function yang mana? 1, 2 atau 3? Nak ambil function yang mana? Izian? Ada Izian kat sini? Izian ke? Izian lah. Uh, ya, saya rasa. Betul-betul. Yes, yes, ah, okey. Kita nak pilih yang mana? Function mana? Satu, dua, tiga. Satu. Kenapa kita pilih satu? Uh, sebab dia X uh, smaller and sama besar dengan yang tu satu. Yang eh, lebih kecil sama dengan yang tu satu. Okay. okay. Sebenarnya kalau kita guna F kita guna F kita akan lihat X equals to nerty one. Ingat ni, kalau kita guna F, maksudnya kita akan rujuk kepada X equals to negatif 1. So, kita carilah mana yang ada sama dengan negatif 1. so, yang ni lah. Bukan kita lihat less than, greater than. Lihat ada equal tak? kalau ada equal to 1, negatif 1, maka ini yang kita pilih. Negatif 1 squared. Maksudnya, saya gunakan function ni. X kuasa 2. Jadi, yang pertama, F in bracket negatif 1, nilai dia adalah 1. Ha, so, bila 1, maka jawapan dia adalah define can define. Okay, kemudian yang kedua. Yang kedua, kita kena lihat limit x approaches to negative 1 from the left. Kita nak guna function yang mana? Satu, dua atau tiga? Uh, alif. Alif kita nak guna yang mana? Satu, dua atau tiga. Kalau kita ambil x approaches to negative 1 from the left. X kuasa 2 X kuasa 2 Ya betul Sebab kalau X approaches to 1 from the left Kita akan refer pada less than negative 1 Macam tu jadi less than negative 1 Okay ha. So kita akan pilih X kuasa 2 Bila dah pilih function Gantikan dengan negative 1 So jawapan dia 1 Kemudian kita lihat Limit X approaches negative 1 from the right maka kita akan rujuk kepada more than negative Cari more than negative 1. So ini. Yeah. So nilai dia adalah 1. 1. Sebenarnya untuk syarat yang kedua ni, kita nak lihat limit x approaches 1 fx. Ha, bila nilai dia sama, maka kita akan ambil nilai dia adalah 1. Yang sama tu. In bracket as is. Syarat kedua adalah as is. Kemudian disebabkan Syarat pertama dua, satu dan dua dah selesai. Maka teruskan syarat yang ketiga. Kita cek adakah jawapan yang pertama sama dengan jawapan yang kedua. Okay, kita tengok sama kan? Nilai dia satu, sama. Sama. Maka terus kita buat kesimpulan. Fx is continuous. Continuous at X equals to negative ha, ini saya bincang yang pertama dulu. Saya nak bincang ini. Maka kita akan mulakan dengan yang pertama. F. F. F tu. Kita nak ambil yang mana? Okey. Siapa nak cuba? Kita nak cuba? Dua. Nur Amirah. Nur Amira ada? Nur Amira? Nur Amira Fatini? Ada ke tak ada? yes, sir. Okey, kalau F2 ni apa jawapan dia? Nak pilih fungsi yang mana? Pertama, dua atau tiga? Ah, uh, yang ketiga. Kenapa kita pilih yang ketiga? Sebab dia sama dengan dua. X ni. Eh? Ah, sebab ingat eh, bila kita... Ha, bila kita guna F, maka rujukan kita, kita cari X equals to 2. Ha, so, kita akan pilih yang ketiga. So, 2X ataupun 2 darab 2. So, jawapan dia 4. Selanjutnya kita tulis ni. Sebab syarat dia, dia mesti define. Baru syarat yang pertama terlepas. Okey, kemudian kita teruskan syarat yang kedua. Kita tengok limit kiri dan kanan. Dua kiri dan limit dua kanan. Dua kanan. Dua kiri nak ambil yang mana? Pertama, kedua atau yang ketiga? Ada siapa nak cuba? Yang kedua. Ah. Uh, yang ke, yang kedua sebab sebab rujukan kita adalah less than 2. Eh kalau kita ambil limit x approaches 2 from the left maka kita gunakan less than. Rujukan kita less than 2. Ha, so, ambillah function yang kedua. Okay. Dan bila kita nak cari nilai disebabkan x ni tak ada, maka kekal jawapan dia satu. Kalau yang kedua pula, limit x approaches 2 from the right. Kita nak ambil yang mana? 1, 2 atau 3 Function yang mana satu? Function yang mana satu? 3 Yang ketiga sebab rujukan kita adalah x more than 2. Ha, so kita ambil 2x. So 2 darab 2, 4. Tujuan utama kita syarat yang kedua ni adalah untuk nak mencari limit x approaches 2. Ini tujuan utama kita. Apa jawapan dia? Apa jawapan dia? Kiri satu, kanan 4. So jawapan dia? Does not exist. Ya, yeah, betul. Bila kita dapat jawapan yang ni, does not exist ni, Maka syarat yang kedua tak lepas. Bila tak lepas, kita tak payah teruskan syarat yang ketiga. Terus kita buat kesimpulan. Therefore, therefore fx is not continuous ataupun discontinuous. Mana-mana boleh. Continuous. Di mana kena bagi tahu? At x equals to 2. Memang kita tengok, kadang-kadang soalan digunakan maklumat fx is continuous. Tapi kita nak cari constant. Nak cari constant for all value of x. Ataupun x element of real number. Okay. Ha, walaupun digunakan syarat ni, kita sebenarnya kita akan fokus kepada nilai sempadan je. Nilai sempadan je. Okay, contoh macam ni lah. Okay. Jadi kalau kita nak cari constant, tadi kita buat tadi ada tiga syarat. Kalau kita nak show, kita kena buat tiga-tiga syarat tu. Tapi kalau kita nak cari constant, kita akan pilih satu je. Daripada tiga tu pilih satu je. Okay? Ha, kita tengok simbol dia. Kalau katakan soalan bentuk macam ni. Bentuk ada less than, ada greater than macam ni. Maka gunakan syarat yang kedua. Syarat yang kedua tadi. Syarat yang kedua. Kita tengok balik. Limit kiri sama dengan kanan. Sama dengan kanan. Okay. kita akan gunakan ni kalau kita tengok range soalan tu dia menggunakan less than dia menggunakan greater than tetapi kalau soalan kalau soalan katakan saya ubah fx equals to ini katakan 5x ini x tambah 1 dia menggunakan not equal satu lagi equal Okay. Ha, kalau kita nak cari konstan, ini katakan saya letak sini 5K lah. 5K. Ha, nak cari nilai K. Maka jangan guna syarat yang kedua. Kita guna syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga tadi adalah kita kena gunakan k, bukan FK, F2 sama dengan limit X approaches to Fx. Okay. Ha, jadi kalau kita nak dapat constant, nak mencari constant, Tengok dia punya range dia. Kalau gunakan less than or greater than maka kita gunakan syarat continuous yang kedua iaitu limit kiri sama dengan limit kanan. Kemudian kalau katakan soalan tu dia menggunakan range equal dengan not equal maka kita akan gunakan syarat continuous ni tapi kita pilih syarat yang ketiga. Maksudnya kita akan ambil f in bracket 2 equals to limit x approaches to fx. So ingat ni, eh, cara dia nak dapatkan, cara dapatkan constant. Bergantung kepada range soalan. Okay, setakat ni okey tak? Nanti nak tanya. Boleh ke tak boleh? Okay tak? Okay sir. Boleh? Okey. Okay. okay. Uh, saya ambil soalan 18 dan 18b. Okey 18b tadi saya dah bagi tahu dah nak cari constant kalau jumpa soalan yang macam ni kita gunakan uh, syarat yang kedua. Syarat yang kedua continuous iaitu limit a ah ha, ni kan limit x approaches uh, a from the left. Kita kena samakan dengan limit X uh, A from the right. Ha, kita gunakan syarat yang kedua. Okey, kalau kita nak ambil A kiri, nak ambil function yang mana? Pertama ke yang kedua? Pertama ke yang kedua? Nur Ain. Nur Ain ada? Nur Ain? Ada tak Nur Ain? Ada Sazwan Sazwan ada tak Sazwan uh, Yes sir. Okay Kalau kita nak ambil limit X approaches A from the left Nak ambil function yang mana Pertama ke yang kedua Kita nak ambil yang mana Pertama ke yang kedua Yang pertama Okay Sebab kalau kita ambil A kiri maksudnya rujukan kita adalah X less than A. X less than A. So, kita ambil function yang pertama. Kemudian yang satu lagi, kanan kita rujuk kepada more than A. So, kita ambil 2X plus 2. Okey, bila dah pilih function, masukkan nilai X sama dengan A. So, dapatlah A kuasa 2 tambah 3 sama dengan 2A plus 2. So selesaikan ni akan dapat tambah satu. So guna kalkulator kita factorize. So A jawapan ni berapa? Kalau kita factorize. Satu. A sama dengan apa? Ha, guna kalkulator. Muhammad Haziq. Ada, Muhammad Aziz. Muhammad Aziz ada tak? Muhammad Aziz? Ada. Okay, apa jawapan dia? Kalau kita factorize. A tolak satu. A tolak satu, eh. Kita nak dapatkan nilai A dia. So, nilai A dia adalah satu. Betul? A satu. Satu tolak dua. Okay betul eh. So A jawapan dia satu. Jadi macam tu lah kalau kita nak dapatkan constant. Tengok dia punya range dia. Ke, kita tengok uh, sempadan dia. Kita tengok yang range dia ni. Sempadan dia ada dua nilai. Negatif dua, satu. Satu lagi nilai dia adalah satu. So kita akan ambil limit kiri kanan untuk dua nilai. Kita ambil dulu X sama dengan negatif dua. So kita ambil limit Negatif 2 kiri Samakan dengan Limit X approaches Negatif 2 From the right Okey, kalau kita ambil yang ni X approaches negatif 2 from the left Kita nak ambil function yang mana? 1, 2 atau 3 Nur Hidayah Ada Nur Hidayah? Ya, saya Ya, kita nak ambil function yang mana ni? Uh, yang nombor 1 nombor 1 sebab apa sebab dia sama dengan -2 ah kau betul kita nak lihat sama dengan ke nak lihat less than dia less simbol less, uh, less than tu less than ah kalau kita guna limit ingat bila guna limit kita rujukan kita less than ataupun greater than kalau kita guna limit kalau kita bincang f macam ni maka kita akan rujuk sama dengan. Ha, so ingat tu dia berbeza tu. Kalau guna F lain, kalau guna limit lain. Kalau limit, lihat less than ataupun greater than. Kalau kiri, lihat less than. So kita akan ambil X tambah 2A. Nanti dua kanan. Ha, so ambil more than ni. 3AX plus B. Jadi step yang pertama kita pilih function yang sesuai. Selepas tu kita gantikan X dengan nanti dua. So gantilah. Negatif 2 tambah 2A sama dengan. Yang ini negatif 6A tambah B. Okey Ha, kemudian kamu kumpulkan. Oh ni semua A. Semua ya? A kan? So kita akan dapat 8A sama dengan. Oh sorry. 8A tolak B sama dengan 2. Ini persamaan yang pertama. Kemudian kita gunakan sempadan yang seterusnya. X sama dengan 1. X sama dengan 1. Sekarang saya ambil ni. X sama dengan 1. So kita akan ambil limit X approaches 1 from the left equals to limit X approaches 1 from the right. Hello. Okay, satu kiri. Kita nak ambil yang mana? Muhammad Faris. Ada Muhammad Faris? Ada, saya. Okay, kita nak ambil satu kiri nak ambil yang mana? Function mana? Satu, dua, tiga uh, Yang kedua Yang mana tu? Yang kedua Betul-betul, yang kedua sebab Kita rujuk apa? Uh, kurang kita rujuk simbol 1. apa? Kurang Ya betul Yes, kalau kiri kita rujuk less than one Kita so, ambillah 3AX tambah B Kalau more than one Ambil yang ketiga Jadi ingat yang kuasa ni Kuasa positif negatif ni untuk memilih function yang sesuai. Selepas itu dah tak guna lagi dah simbol kuasa negatif, simbol kuasa positif. Kita hanya fokuskan kepada nilai X sama dengan 1. So gantikan 3A tambah B sama dengan 3 tolak 2B. Kumpulkan 3A tambah 3B sama dengan 3. Kemudian dapatlah A tambah B sama dengan 1. Ini adalah, ini adalah persamaan yang kedua. So, kita dah ada dua persamaan. Selesaikan dengan cara persamaan serentak. Ha, pilihlah kaedah mana yang sesuai. Kalau macam saya ni, saya lebih suka guna kaedah elimination method. Maksudnya, equation 1 ni. Saya eliminate B dengan cara equation 1 plus equation 2. 8A tambah A, 9A. Tolak B tambah B habis. 2 tambah 1, 3. Maka terus dapat A tu adalah 1 per 3. Selesai. Kemudian nak dapatkan B. From equation 2. 1 over 3 plus B equals to 1. Then B equals to 1. Subtract to 1 over 3. So macam itulah kita punya jawapan. So kalau soalan 19. Bila kita nak bincang continuity, pastikan mesti buat satu, dua, tiga. Kena buat satu, dua, tiga. Kalau nak cari constant, pilih salah satu. Ha, kan? ini okay, pun samalah. pertama kita nak cari constant. Ha, so masa kita nak cari constant, kita tengok syarat dia apa. Dia, dia menggunakan less than dengan greater than. Maka gunakan syarat yang kedua syarat yang kedua tu maksud dia kita gunakan limit kalau dia bincang dua x approaches to from the left equals to limit ha, mesti buat cara ni dua kanan dua kiri less than tu ni sama yang tadi ni sama ha, dua kanan dua tambah x Okey, lepas tu masukkan nilai 2, dapatlah 4A tolak 2 sama dengan 2 tambah 2, 4. Okey, so 4A equals to 4 tambah 2, 6. Maka A tu 3 per 2. Tidak? 4A tolak 2. Betul kan? 2 tambah 2, 4. 4 tambah 2, 6. Okey, betul. 3 per 2. Selesai. Okey, kemudian kita teruskan. Okey tak ni yang A ni? Ada masalah? Okey, sir. Boleh tak? Okey. Okey, kita tengok yang yang soalan B pula. Soalan B tadi tadi jawapan dia 3 per 2. Okey. Soalan B ni pula dia nak bincang pada x sama dengan 3. Tapi soalan dia dia suruh determine. Maka untuk yang B ni kita mulakan syarat yang pertama, f3 F3 nak pilih function yang mana? 1, 2 atau 3? Nak pilih mana? 3. Yang ketiga sebab rujukan kita adalah equal to 3. So ambil 3 minus X. Gantikan dapat 0. Selainnya tulis in bracket define. Okay. Yang kedua. Kita gunakan limit kiri kanan. Kena tengok kiri dan kanan. Okay. kiri dan kanan. Kena kira kira kiri kanan. Okey, kalau kiri kita akan rujuk pada less than 3. So ambil 2 plus x. 3 tambah 2 5. Selesai. Kemudian yang ini kita rujuk kepada more than 3. 3 minus x. 3 subset 2, 3, 0. Tujuan utama syarat yang kedua ni kita nak lihat limit X approaches 3 tu berapa nilai dia? Kalau dekat sini apa jawapan ni? Apa That's jawapan not ni? Easy. That's not yeah, easy. Ya betul. Ya yeah, betul. That's not easy. Sebab kiri dan kanan tak sama. Bila berlaku macam ni maksudnya syarat kedua tak lepas. Tak payah teruskan syarat ketiga. Terus buat kesimpulan. Therefore Fx is discontinuous. Ha, kemudian bagi tahu dia di mana. X, X equals to 3. Dan macam tu je. Lah. Jadi, kalau nak ikutkan memang kita kena buat tiga-tiga syarat. Tetapi kalau syarat kedua pun dah tak lepas, tak payah kita teruskan syarat yang ketiga. Terus kita buat kesimpulan. Nombor 9, ni tadi saya dah bagi tahu tadi. Kalau kita nak cari constant, kita akan pilih satu syarat daripada continuous. Kalau kita nak show continuous, kita mesti gunakan satu, dua, tiga. Kalau nak cari constant, pilih satu. Kalau nak ikut kat sini, kita nak pilih syarat mana? Tadi, nota akhir tadi. Yang kedua, A. Tak yuk Kalau simbol dia not equal. Not equal dengan equal. Kita nak pilih syarat mana? Satu, dua atau 3? tiga? Tiga. Ha, ah, tengok bayang. Yang ketiga, eh? So, ingat. Bukan semua constant tu kita cari dengan cara limit kiri sama dengan limit kanan. Tengok dia punya range dia. Ha, kalau macam ni range dia, dia tak guna less than, greater than. Dia guna not equal dengan equal. Jadi, nak cari constant ni gunakan syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga. Maksudnya syarat ketiga tadi. F3 equals to limit x approaches 3. Sebab kalau kita guna masih guna syarat yang kedua, syarat yang kedua kita kena lihat limit tiga kiri dengan limit tiga kanan. Tiga kiri berada di sini. Tiga kanan pun di sini juga. Ha, so kita takkan dapat nilai ini ni. Jadi kalau kita gunakan syarat yang kedua memang tak ada jawapan. So mesti guna syarat yang ketiga. F3. F3 ni nak ambil function mana? Yang pertama ke yang kedua? Nak ambil yang mana? Uh, siapa nak cuba? Ada yang nak cuba? Yang kedua. Yang kedua sebab bila guna F mesti ambil sama dengan. So letaklah A. Yes. Ya ini limit X approaches 3. Uh, bila guna limit, kita cari simbol yang tak ada sama dengan. Patutnya rujukan kita less than dengan greater than. Semua berada di function yang pertama. So limit X Aperture 3 X kuasa 2 tolak 9 per Ni selanjutnya kita buat macam ni X tambah 3 per X tolak 3 Cancel atas dan bawah Maka A ni sama dengan limit X Aperture 3 X plus 3 Kita kena factorize Sebab kalau kita kekalkan Tak akan dapat jawapan Sebab setiap per 0 Tak ada jawapan Kemudian bila dah dapat function yang macam ni, kita ganti nilai x tu sama dengan 3. So 3 tambah 3, dapatlah jawapan dia 6. Selesai. So hati-hati eh, bila kita nak cari constant, jangan kita main hafal je. Nak cari constant, limit kiri sama dengan limit kanan. Tak semestinya. Dia bergantung kepada range untuk soalan ni. Macam ni kena ubah.